question review. Hi, welcome to Question Review, my new series on YouTube. But today, I got some special guests. No some, just one on me, because the other one cannot come. Ato! So, we're gonna read a few questions that you guys give to us. So, kita orang akan macam jelaskan macam-macam perkara. So, which one do you want to start? Apa subjek paling tough untuk kita tu? Okay, bagi kau apa subjek paling tough? Math. Mathematics? 20 Sebab apa kau rasa dia susah? Sebab apa kau rasa dia susah? Kalau untuk aku pula, rasa subjek paling susah adalah subjek sains. Sebab apa? Sebab subjek sains ni banyak-banyak kena hafal. Jadi saya galakkan anda untuk fokus subjek sains. Dengarlah cakap aku. Yeah. Tadi soalan dia apa? Merindu sebenarnya. Terima kasih kerana merindui saya. Korang dah ready ke? Ready? Maksud ready tu, saya rasa dia cakap macam ready untuk B3. Kau rasa ready apa? Ready mulai ni. Bergerak. Soalan dia, Izlan ada girlfriend tak? Eh, bukan Izlan tu. Dia kata kau orang. Dia kata korang. Korang ada girlfriend ke tidak? Okay, macam ni lah. Untuk clarify question. Izlan? Tak ada. Tak ada apa-apa. Izlan cuma ada ilmu di dada. Dan Alhamdulillah, juzuk 30. Tak ada apa-apa selain daripada tu. Tu je. Same dia. Okay? InsyaAllah. Korangnya selain mana? Oh. Saya asal KL. Saya lahir di Pusat Perubatan Pantai Selangor pada 21 Jun 2004 pukul 1.24. Ingat detail? Ingat. Dubai. Okay, betul-betul lah. Lahir mana eh? Oh, USA. Oh, USA. Boleh. Dekat Harvard. Harvard, USA. Boleh. Pukul apa? 25. Pukul 25? Ha. Oh, boleh. Tak ada tu rasanya. Tak ada. Member tanya, how long is your... Apa perkataan tu? Ada 4 huruf tu. How long is your 4 huruf. Dia rasa how long is your... How long is your mind? Longer than yours. Next question. Crush. So Izlan dia ada dua. Oh, dah cakap tadi rasanya. Dah cakap tadi. Dua ilmu juzuk 30. Alhamdulillah. Tak ada apa-apa kat sana. Hubungan tu dengan semua orang mana lagi. Alhamdulillah. Next question. Okay lah, tak nak question. Tapi all the best for P3 Izlan ni. Ni Alif Ayat. Apa ni Alif Ayat? Ui, orang suruh baca tadi. Ush. Nak halang betul orang lah. Oh, yang ni soalan betul ni. Kini ramai sangat nak mengaku tahu aku kawan dulu sama naik jatuh sekali. Sekejap. Ini bukan. Kini ramai sangat nak mengaku. Kirim salam kat Zahid. Hari ni, Rocky tak dapat datang sebab ada masalah respirasi. Kesihatan dia tak berapa baik. Dengan apa? Lovely Face. Lovely Face eh? Dahsyat lah dengan Lovely Face. Okay, ni apa ni? Rocky single lagi tak? Rocky nak cakap single sebenarnya dia dah berpunya. Yang betul. Rocky yang betul-betul. Rocky yang betul-betul. Sebab Rocky Zahim tak payahlah. Tak payahlah. Sebab tapi semalam nampak agak ada orang mesej ni. Apa nama dia? Bukan ke yang mesej dia tu nama dia? Sebab ada di Zahim. We be watching. Talking of Zahim. Who is Zahim? Siapa satu nama saya tanya? Asal dia tanya? Who is Zahim? Okay, untuk korang yang tak kenal Zahim, Zahim adalah seorang sahabat aku. Sahabat dia daripada sekolah yang sama. We are brothers. Blood brothers. Hi Zahim. Ni terhadap Izlan ni namanya. Ha. Love you. Ooh. Love you too. Sarang eh.
This is for you. Last question. Hold. Who is nenek you keep mentioning? Let me clarify this little quick. Okay. Jadi, awal bulan Mac dulu, kita orang ada satu organisasi, kita orang buat ada nickname, kita orang panggil Datuk. And masa dalam organisasi tu, dia terkatoi. Dia terkatoi. Yang dia chat dengan seorang manusia ni, dan seorang manusia tu kita orang panggil dia nenek. Jadi begitulah cerita dia. Atuk nenek short film coming soon. Dia ni tak tahu sakat macam ni dah. Jadi kita orang tak tahu lah nak cakap macam ni. So that's it for today. Please like, subscribe, press the notification bell and peace. Bongok. Ini masuk dulu, jatuh masuk. 1 bonus question. Let's get right into it. Start. Soalan pertama. Kenapa Zahin handsome? Kini ramai sangat yang mengaku. Ada girlfriend tak? Ada. Good. Asal mana? Asal. Soal Kuala macam ni. Cuba buat soal Kuala. Subjek paling susah. Ha. Kirim salam kat Zahin. Waalaikumsalam. Macam mana nak jadi besar? Kau pakai baju besar-besar kan? Kau tu kerja besar. Kini ramai sangat yang mengaku tahu aku kawan dulu sama-sama naik jatuh. Sorry tadi aku beri nak off. Satu soalan ni. Kalau gajah terbang apa? Gajah terbang nak. Ada awe yang gajah tadi tu aku gurau. Jangan terasa lah. Sorry. Tiba. Aku tak masuk diri lah. Color favorite, color favorite. Color favorite, color ni. Brand. Okay, itu je daripada aku. So, tengoklah video ni. Bang bang. They can't hold us back, we on another level. Yeah, it's that new.